Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'da. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Terutamanya marilah kita bersyukur kepada Allah kerana Allah Subhanahu wa taala masih memanjangkan usia kita. Malam ini dipertemukan oleh Allah. Mudah-mudahan keberadaan kita pada saat ini di antara ibadah yang diterima oleh Allah. Yang dimuliakan ahli jawatan kuasa, surah ini di atas usaha keras kalian untuk mengimarahkan rumah Allah. Didoakan ianya di antara ibadah ia akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak. Seterusnya para hadirin, tuan-tuan yang dimuliakan, sebelum kita meneruskan bicara kita pada malam ini, terlebih dahulu kita ingin merenung sepotong hadis yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita, supaya ianya terus segar dan supaya ianya terus menjadi motivasi untuk kita bagi menghadiri rumah Allah dan melazimi rumah Allah Subhanahu wa taala ini. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala, pernah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al-malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu alladhi shalla fihi ma lam yuhdith, yaqulu Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Artinya, para malaikat sentiasa mendoakan kepada kalian sekira mana kalian berada pada tempat yang mana kalian mendirikan solat padanya, sekira mana ia tidak berhadas, dengan ungkapan para malaikat, "Ya Allah, kau ampunkanlah dia, ya Allah, kau berikanlah kerahmatan kepadanya." Kembali kita melihat hadis di atas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kepada kita atas kewujudan para malaikat saat ini, tuan-tuan. Sebab syarat yang dinyatakan oleh baginda alaihi salatu wassalam itu kita teruti. Kita masih menanti dalam rumah Allah, dalam usaha untuk melaksanakan fardu isyak secara berjemaah. Dan duduk kita saat ini, yang kedua, bukanlah dalam keadaan berhadas. Jika kita menuruti syarat yang dinyatakan oleh Rasulullah, kita layak mendapat doa daripada para malaikat. Sebaliknya, kita duduk dalam keadaan tidak berhadas ataupun dalam keadaan berhadas, tuan-tuan, manakala para malaikat berhenti berdoa kepada Allah, kita duduk je, duduk tanpa wudu, itu je. Malaikat berhenti berdoa kepada Allah, kita keluar ambil wudu, masuk semula, malaikat kembali semula berdoa kepada Allah, kepada kita. Tuan-tuan yang dimuliakan, mudah-mudahan dengan sedikit melihat hadis di atas, semoga ianya menjadi rangsangan kepada kita untuk sama-sama melazimi rumah Allah Subhanahu wa taala sehingga akhir usia kita, tuan-tuan. Sebelum kita meneruskan bicara kita, kita ingin merenung beberapa poin yang pernah kita nyatakan pada pertemuan lalu. Perbicaraan kita masih lagi berkisar tentang doa. Manakala bicara kita dahulunya terhenti pada muka surat 377. Muka surat 377. Dulu kita tertarik, tuan-tuan, satu bicara yang dinukilkan oleh pengarang petikan daripada kitab Al-Hamqa wal Mughaffalin, yang mana Imam Ibnul Jauzi menyatakan, menceritakan tentang seorang yang kurang bijak, tuan-tuan, bila dia nak musafir. Lalu kawan-kawan dia, orang ramai, orang kampung dia pun bertanyalah, apa yang perlu kami doakan kepada engkau? Dia nak musafir. Jadi orang pun tanya dia, macam mana nak perlu doa, apa yang perlu kami doakan kepada engkau? Lalu dia kata beginilah, sesungguhnya engkau tidak memerlukan doa kerana tempatnya sangat dekat. Dia kata begini, seolah-olah menyatakan tempat yang ingin dituju olehnya itu dekat, jadi tak perlulah doa-doa. Tuan-tuan, kita pernah berbicara dahulunya, yang mana di antara doa yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya da'watul musafir, doa seorang yang bermusafir.
Musafir sama ada musafir perjalanan yang jauh ataupun perjalanan yang dekat, tetap mereka ini disebut dengan musafir. Jadi melihat kepada perkara ini tuan-tuan, disunatkan kepada kita, terutamanya sedang bermusafir, kita berdoa kepada Allah. Kita rancang esok kita nak bercuti dengan family kita, tuan, on the way perjalanan kita berdoa kepada Allah. Seronok-seronok juga, banyakkan berdoa kepada Allah. Sahabat kita nak pergi menunaikan umrah akhir bulan ni, kita mohon kepada dia supaya dia berdoa kepada kita. Kau jangan lupa tahu, doa kepada aku, jangan kau tinggal. Sekian-sekian, kita hantar mesej kepada dia apa yang perlu dia doakan untuk kita, tuan-tuan. Ini juga di antara sunnah. Jadi individu tadi, tuan-tuan, dia nak musafir, jadi dia kata tak perlu doa lah, sebab aku ni nak menempuh perjalanan dekat je. Sebenarnya itu adalah sesuatu yang kurang bijak. Contoh, kawan kita esok dia ada nak kena pergi tengok site sebagai contoh. Jadi kita doalah sikit untuk dia. Ataupun sebelum dia keluar, sebelum kita keluar, kita pesan, doakan aku tau, doakan keselamatan aku. Aku tak nak apa-apa, doakan keselamatan je. Itu pun dah cukup, tuan-tuan. Ini sebagai satu ingatan daripada kita kepada dia, supaya dia berdoa kepada kita, supaya dia berdoa untuk kita, tuan-tuan. Ini juga di antara satu pesanan yang baik. Okey. Kemudian kita sambung bicara kita, tuan-tuan. Kata pengarang, para ulama mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala mensyaratkan dua syarat kepada mereka. Muka surat 377. Okey, sebelum itu, tuan-tuan, kita lihat terlebih dahulu firman Allah Subhanahu wa taala, artinya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka yakni jawablah bahawasanya aku adalah dekat. Aku memperkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Maka hendaklah mereka itu memenuhi yakni segala perintahku, dan hendaklah mereka beriman kepadaku, agar mereka selalu dalam kebenaran. Surah Al-Baqarah ayat 186. Para ulama mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala mensyaratkan dua syarat kepada mereka. Mereka tadi, mereka yang berdoa kepada Allah. Pertama, iaitu ketaatan yang penuh dan menyeluruh kepada Allah dan Rasulnya. Maka siapa yang tidak memenuhi segala perintah Allah dan Rasulnya, maka selamanya Allah tidak mengabulkan doanya, kerana dia telah merosakkan jalan penerimaan Allah. Tuan-tuan, kita tertarik dengan bicara pengarang. Kita melihat semula ayat di atas, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepada engkau mengenaiku, maka katakanlah sesungguhnya aku ni dekat. Aku sentiasa memperkenankan permintaan mereka yang berdoa. Tuan-tuan, kemudian, maka hendaklah mereka menyambut seruanku dan beriman kepadaku. Pada ayat ini Allah menjanjikan bila kita berdoa kepada Allah, kita dekat dengan Allah. Kemudian Allah janji kepada kita, Allah akan memperkenankan. Kemudian, maka hendaklah mereka falyastajibu li, memperkenankan permintaanku. Maknanya kita mesti menuruti apa yang telah yang diarahkan kepada kita. Okey, sekarang pengarang masuk berbicara kepada kita. Pertama, syarat doa kita diperkenankan oleh Allah, tuan-tuan. Sebab hari ini saya, tuan-tuan, kita berdoa tak dapat apa yang kita doakan. Kita berdoa, kita nampak doa kita tidak mustajab. Mungkin, tuan-tuan, di sana ada beberapa masalah yang terhalang. Ada sesuatu yang terhalang membuatkan doa kita tidak diperkenankan oleh Allah. Okey, sekarang pengarang masuk berbicara. Pertama, iaitu ketaatan yang penuh dan menyeluruh kepada Allah dan Rasulnya. Maka siapa yang tidak memenuhi segala perintah Allah dan Rasulnya itu, maka selamanya Allah tidak mengabulkan doanya. Poin yang baik. Poin yang baik daripada pengarang. Kata pengarang, kita lihat, maka siapa tidak memenuhi segala perintah Allah dan Rasulnya. Ini sebagai muhasabah kepada kita, tuan-tuan. Saya, tuan-tuan, betul ke kita telah melaksanakan titah perintah Allah dan juga Rasulullah? Kalau kita lihat satu persatu, tuan-tuan, dengan keadaan kita yang ada pada hari ini, tuan-tuan, kita katakan sesuatu yang sukar untuk kita elak, terutamanya daripada melaksanakan dosa-dosa kecil, tuan-tuan. Susah. Contoh, tuan-tuan, kita buka televisyen, pembaca berita tidak menutup aurat. Tuan-tuan, berdosa ke tak? Berdosa ke tak, tuan-tuan? Kita tengok. Walaupun kita tengok bukan dalam keadaan syahwat ke apa ke tak.
Soal saya tuan-tuan, berdosa ke tak? Berdosa. Tak ada mana ulama' kata tak berdosa, tuan-tuan, semua berdosa. Takkan sekejap kita tidak minta aurat. Kan? Memang biasa sangatlah kita tertengok, itu memang biasa sangat. Okey tuan, berdosa ke tak? Memang berdosa tuan-tuan. Tak ada siapa kata tak berdosa. Okey, sekarang bila kita lihat keadaan sekeliling kita tuan-tuan, kita katakan sukar kepada kita untuk kita mengelak daripada melakukan dosa. Sukar sungguh. Siapa yang boleh mengelak daripada melakukan dosa pada hari ini tuan-tuan? Memang hebat. Dengan apa yang kita ada saat ini tuan-tuan, kita katakan ianya adalah sesuatu yang cukup sukar untuk kita mengelak diri kita daripada melakukan dosa kecil sekurang-kurangnya tuan-tuan. Okey. Jadi sekarang kata pengarang, seolah-olah pada bicara pengarang ini, maka siapa yang tidak memenuhi perintah Allah dan Rasulnya, kitalah tuan-tuan, kita itu. Kita tidak memenuhi perintah Allah dan juga Rasulullah, maka selamanya Allah tidak mengabulkan permintaannya. Kita setuju. Kita setuju dengan kata pengarang ini, iaitu dengan sebab kita tidak mematuhi arahan Allah dan juga Rasulullah tuan-tuan. Jadi jangan peliklah kenapa doa kita tidak perkenankan tuan-tuan. Jangan pelik kenapa kita berdoa kepada Allah dah lama tuan-tuan, supaya dipertemukan semula pesawat MH370 tak jumpa-jumpa sampai sekarang tuan-tuan. Jangan pelik. Kemungkinan ianya juga dengan sebab kita, doa kita tidak diperkenankan oleh Allah dengan sebab kita melanggar arahan Allah dan juga Rasulullah. Okay. Kerana dia telah merasakkan jalan penerimaan Allah. Ya. Yang kedua, iaitu hendaklah dia menjadi seorang mukmin dan beramal soleh meskipun dalam masa yang cukup lama. Okey, sekarang pengarang masuk nyatakan kepada kita yang kedua, syarat Allah menerima doa kita iaitu dia menjadi seorang mukmin dan beramal soleh meskipun dalam masa yang cukup lama. Sesungguhnya seorang hamba itu selalu berada di antara nikmat doa. Bahkan salah seorang salafus soleh mengatakan, demi Allah, sesungguhnya aku menginginkan supaya penyelesaian keinginanku itu diperlambatkan, kerana saya menginginkan kelazatan dalam berdoa. Artinya dia menginginkan supaya Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu doa baginya. Okey. Yang kedua tuan-tuan, kata pengarang, semestinya di samping dia berdoa, dia mesti melaksanakan amalan soleh. Tuan-tuan, dia berdoa, dia mesti melaksanakan amalan soleh. Sebagai contoh, tuan-tuan, sebagai contoh, dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah memberi hidayah kepada dia, dan dia tidak ada usaha untuk melaksanakan amalan soleh. Dia tak ada usaha untuk melaksanakan amalan soleh. Sahabat kita, rakan kerja kita di office, dia selalu pesan kepada kita, doalah supaya aku ni menutup aurat. Tuan-tuan, tapi dia sendiri pun tak ada usaha. Bagaimanakah permintaannya itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala? Jadi sekarang kata pengarang, iaitu semestinya dia mengerjakan amalan soleh meskipun dalam masa yang cukup lama. Maknanya kena ada usaha daripada dia. Dalam tang sama dia, saya, tuan-tuan, kita semestinya mengerjakan amalan soleh. Bahkan tuan-tuan, kemudian pengarang tadi menukilkan satu cerita. Dia menceritakan kepada kita yang mana seorang soleh, salafus soleh dahulunya, terdapat seorang dari kalangan mereka yang mana dia tidak menginginkan Allah menyegerakan penerimaan doa kepadanya. Kenapa? Sebab dia suka, dia gembira, dia dalam keadaan sentiasa berdoa kepada Allah. Sekiranya Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permintaannya tuan-tuan, takut-takut dia akan meninggalkan berdoa kepada Allah. Ini orang dahulu. Di sini juga tuan-tuan, mungkin kita boleh mengambil iktibar daripada pengisahannya. Kenapa dia begitu? Sepatutnya orang nak cepat Allah memperkenankan permintaan dan juga doa, tapi pelik dia tak nak. Tuan-tuan, di sini kita dapat melihat kemungkinan dia merasai sekiranya Allah memperkenankan permintaannya, dia takut dia tidak akan berdoa kepada Allah. Dia takut dia akan lupa berdoa kepada Allah. Jadi dia mengharapkan doanya itu lambat diperkenankan, supaya dia sentiasa berada di dalam kelazatan berdoa. Kita melihat kepada bicara pengarang tadi. Tuan-tuan,
ini juga boleh menjadi satu nilai yang baik untuk kita. Satu nilai yang baik untuk kita melihat kepada iktibar pengisahan tadi, yang mana dia menginginkan doanya itu lambat diperkenankan supaya dia berada di dalam kelazatan berdoa kepada Allah. Dia takut sekiranya Allah memperkenankan permintaannya, nanti dia akan tinggal berdoa kepada Allah. Tuan-tuan, sehingga tahap itu mereka. Sebaliknya kita, tuan-tuan, realiti kita. Kita pernah cerita dalam bab itu yang pernah kita nyatakan dahulu. Dengan sebab gopohnya kita, sekiranya Allah tidak memperkenankan sesuatu permintaan kita, kita akan meninggalkan berdoa kepada Allah. Ini kita pernah cerita dahulu, melihat kepada bicara pengarang. Di antara kegopohan kita, sekiranya Allah tidak memperkenankan permintaan kita, kita berhenti berdoa kepada Allah. Contoh yang saya sebut tadi, tuan-tuan. Hari ini siapa yang berdoa, tuan-tuan? Semoga Allah mempertemukan semula pesawat MH370. Siapa yang berdoa? Boleh kita katakan dah tak ada dah, tak relevan dah doa tu, Ustaz. Tak ada dah siapa berdoa. Tuan, itu kita. Itu menunjukkan tentang kita. Itu menunjukkan tentang perihal diri kita, yang mana kita berhenti berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat Allah tidak memperkenankan permintaan kita. Sebaliknya dia tadi, salafus salih tadi, tuan-tuan, berbeza. Dia menginginkan Allah melambatkan permintaannya sebab dia berada di dalam kelazatan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab takut nanti sekiranya Allah memperkenankan permintaannya, dia meninggalkan daripada berdoa kepada Allah. Berbeza dia dengan kita, tuan-tuan. Kita lama kita berdoa terus kita tinggal. Dia tak. Dia menginginkan sentiasa kehidupannya di dalam doa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia menginginkan doanya itu dilambatkan penerimaannya oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya dia berada dalam kelazatan sentiasa berdoa kepada Allah. Tak kala Nabi Musa alaihi salatu wasallam mengangkat kedua tangannya dan di sebelahnya ada saudaranya Harun alaihi salatu wasallam, lalu dia berdoa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya Rabbana liyudillu an sabilik Rabbana tu'mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Okay. Sekarang pengarang ingin menukilkan tentang pengisahan Nabi Musa dan juga saudaranya Nabi Harun alaihi wassalatu wassalam. Erti daripada ayat 88 surah Yunus. Di antara doa Nabi Musa, tuan-tuan, kita lihat, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah mengurniakan kepada Fir'aun dan para pembesar kaumnya perhiasan dan harta kekayaan dalam kehidupan dunia. Wahai Tuhan kami, akibatnya mereka menyesatkan, yakni manusia, daripada jalan engkau. Wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka dan kunci matilah hati mereka, maka mereka tidak beriman sehingga mereka melihat siksaan yang pedih. Surah Yunus ayat 88. Tuan-tuan, apa kaitan ayat ini dimuatkan oleh pengarang? Sebab tadi kita berbicara tentang penerimaan doa. Kita berbicara tentang syarat yang dinukilkan oleh pengarang. Kita ingin doa kita diperkenankan oleh Allah. Manakala pengarang memuatkan ayat ini berbicara tentang doa Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan, apa kaitannya? Di sini, tuan-tuan, menunjukkan kepada kita, iaitu kita lihat semula, tak kala Nabi Musa alaihi salatu wassalam mengangkat kedua tangannya dan di sebelahnya ada saudaranya Harun alaihi salatu wassalam, lalu dia berdoa. Pada doa tadi, apa kaitan yang dapat kita lihat? Sebab tadi kita tengah cerita tentang syarat penerimaan doa, tiba-tiba pengarang masuk dan berbicara tentang Nabi Musa AS dan juga saudara Harun. Saudaranya Harun berdoa kepada Allah. Apa kaitan? Apa kaitan di antara doa ini dengan bicara tadi? Tuan-tuan, sekarang pengarang ingin mendekatkan kepada kita mengenai doa Nabi Musa AS. Dia ingin berbicara kepada kita tentang doa para Nabi SAW, dan doa itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat
Ceritanya tuan-tuan, yang mana Nabi Musa AS pernah berdoa kepada Allah semoga Allah membinasakan Fir'aun. Hal ini melihat kepada ayat yang kita baca tadi. Nabi Musa berdoa, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah mengurniakan kepada Fir'aun dan para pembesarnya perhiasan dan juga harta benda dalam kehidupan dunia. Ini doa mereka, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah mengurniakan kepada Fir'aun, para pembesarnya, perhiasan dan harta benda pada kehidupan dunia ini. Okey, itu yang pertama, poin yang pertama. Poin yang kedua, wahai Tuhan kami. Kita lihat. Akibatnya mereka menyesatkan daripada jalanmu. Okay, tuan-tuan. Melihat kepada doa mereka ni, tuan-tuan. Melihat kepada doa Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Sekarang mereka membangkitkan satu isu dalam doa. Iaitu dengan sebab Allah mengurniakan kurniaan kepada Fir'aun dan para pembesarnya dengan harta, dengan perhiasan dunia, dia orang sesat daripada jalan Allah. Ini sesuatu yang dibangkitkan di dalam doa Nabi Musa. Tuan-tuan, hal ini juga boleh kita membangkitkan sesuatu di dalam doa kita. Kita tengok sahabat kita, tuan-tuan, dulu lain, sekarang ni lain. Sebab nampak sekarang ni, tuan-tuan, dia semakin melampaui batas. Contoh, tuan-tuan, contoh. Dulu masa dia biasa-biasa dulu, okey. Tapi sekarang semenjak dia luar biasa ni dengan bisnes dia mencanak naik apa semua. Kalau kita tengok di Facebook dia pun lain macam dia punya jalan hidup dia sekarang. Dengan berkepit dengan orang perempuannya. Contoh je, tuan-tuan. Jadi saat itu, tuan-tuan, boleh ke tak kita berdoa kepada Allah supaya Allah mengurangi sedikit kurniaan yang dikurniakan kepada lelaki tadi? Kita sayang dia. Boleh ke tak kita berdoa kepada Allah semoga Allah mengurangi sedikit kurniaan? Sebab kita kenal dia. Dia masa dia sederhana dulu okey je. Tapi sekarang bila dia kaya raya, kehidupannya jauh berbeza. Okey, tuan-tuan, sekarang dalam perkara ini Nabi Musa AS dan juga Nabi Harun pernah berdoa kepada Allah dengan sebab kurniaan Allah kepada Fir'aun dan bala tenteranya, dengan pengikutnya, dengan para pembesarnya. Baik perhiasan dan juga harta benda di dunia membuatkan mereka sesat daripada jalanmu. Ini isu yang dibangkitkan oleh Nabi Musa AS. Manakala kita lihat di situ, dia berdoa lagi, wahai Tuhan kami. Kita lihat, wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka dan kuncikanlah ke atas hati-hati mereka. Kita lihat, maka mereka tidak beriman hingga mereka melihat siksaan yang pedih. Ini doa daripada Nabi Musa AS. Tuan-tuan, boleh ke tak kita berdoa begitu? Pada sahabat kita tadi, kita berdoa supaya harta benda dia binasa. Sebab kita kenal dia dulu okey, tapi sekarang dengan sebab dia kaya raya, habis dia teruk. Contoh, tuan-tuan, perkara itu perlu kita elakkan. Yang boleh kita berdoa, wahai Tuhanku, ya Allah, kau kurangi sedikit kurniaan engkau kepada si fulan, dan kau berikanlah hidayah kepada dia. Aku sayang kepada dia. Tuan-tuan, ini di antara doa yang diharuskan kepada kita. Ini di antara doa yang diharuskan kepada kita. Sebaliknya, doa tadi, tuan-tuan, ini di antara doa yang pernah dibicarakan oleh Nabi Musa AS. Saat dia berhadapan dengan Fir'aun, keengganan Fir'aun untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi bersesuaian keadaan itu, Nabi Musa AS berdoa bersesuaian dengan keadaan yang dihadapi oleh baginda. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan firman-Nya, qad ujibat da'watukuma, sesungguhnya telah diperkenankan permohonan kamu berdua. Doa Nabi Musa dan juga Nabi Harun tadi diperkenankan oleh Allah. Surah Yunus pada ayat 88. Pada ayat 89. Pada ayat ini Allah menjadikan orang yang beriman, Harun alaihi salatu wassalam, dan orang yang berdoa Nabi Musa alaihi salatu wassalam sebagai dua orang yang berdoa. Okey, tuan-tuan. Kata pengarang begini, ayat tadi menceritakan kepada kita seolah-olah ianya didoakan oleh dua individu. Padahal yang berdoa adalah Nabi Musa. Manakala Nabi Harun di belakangnya follow je. Tuan-tuan, seolah-olah doa itu adalah doa yang dibaca oleh kedua-dua mereka. Contoh, tuan-tuan, kita berdoa apa je doa. Yang berdoanya seorang, yang mengaminkan ramai. Ya Tuhan,
ianya juga ibarat seperti mana kita ramai-ramai berdoa. Walaupun yang berdoa adalah seorang je. Macam kita, imam kita berdoa, kita di belakang mengaminkan. Contoh tuan-tuan, seolah-olah doa itu adalah doa daripada kita semua, walaupun seorang sahaja yang berdoa. Ini di antara perkara yang ingin dikaitkan oleh pengarang. Yang berdoanya Nabi Musa, yang berada di belakangnya Nabi Harun, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengaitkan doa itu adalah doa mereka berdua. Okey. Para ulama mengatakan, setelah 40 tahun kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan doanya itu, tetapi dia tidak pernah berputus asa, tidak pernah sedih, tidak pernah bosan dan tidak pernah jemu daripadanya, tuan-tuan. Okay, sekarang pengarang menukilkan tentang pandangan ulama. Tadi Nabi Musa dan juga Nabi Harun berdoa kepada Allah. Wahai Tuhan kami, Engkau telah mengurniakan kepada Fir'aun dan para pembesarnya perhiasan dan harta benda di dunia. Wahai Tuhan kami, dengan sebab itu mereka sesat daripada jalan-Mu. Kita lihat. Ini doa daripada Nabi Musa AS. Wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka dan kunci matilah ke atas hati-hati mereka. Tuan-tuan, kata para ulama, doa yang dibicarakan oleh Nabi Musa dan juga Nabi Harun itu diperkenankan oleh Allah selepas 40 tahun. Dalam tempoh itu tuan-tuan, mereka tidak pernah fed up. Mereka tidak pernah berputus asa daripada berdoa mereka, tuan-tuan. Ini melihat kepada pandangan itu. Dalam tempoh tersebut tak pernah mereka berduka cita. Dalam tempoh tersebut tuan-tuan, mereka tetap terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beza tuan-tuan dengan apa yang kita alami sekarang. Betul? Berbeza tuan-tuan. Contoh, pada awal-awal dahulu ketika kita diuji dengan COVID tuan-tuan. Tuan-tuan, ini sebagai muhasabah kita, sama ke tak doa kita dahulu dengan doa kita sekarang untuk COVID? Sama ke tak tuan-tuan? Ini sebagai muhasabah kita lah. Saya terutamanya, saya katakan tak sama. Ini jawapan saya sendiri. Untuk peribadi diri saya kata tak sama. Masa awal kita diuji dahulu tuan-tuan, ya Allah, kita berdoa kepada Allah bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh tuan-tuan. Sekarang ni kita tengoklah keadaan kita tidaklah seperti mana awal dahulu. Ini realiti yang kita kecapi. Realiti yang kita alami, itulah keadaan kita tuan-tuan saat kita berdoa kepada Allah. Manakala nukilan daripada pengarang tadi, tak bagi Nabi Musa dan juga Nabi Harun, bukan itu. Sebaliknya, mereka tetap konsisten dengan doa mereka. Mereka tetap melakukan kebajikan, kebaikan, walaupun doa mereka belum diperkenankan oleh Allah. Bahkan tempoh yang dilalui daripada mereka berdoa kepada Allah sehingga diperkenankan oleh Allah selama 40 tahun. Itu mereka tuan-tuan. Melihat kepada pengisahan ini juga boleh dijadikan i'tibar dalam kehidupan kita, seperti mana apa yang pernah diusahakan oleh para anbiya alaihi salatu wassalam dahulunya. Sebab itu kata pengarang, tetapi dia tidak pernah putus asa. Dalam tempoh 40 tahun tuan-tuan, tak pernah putus asa, tidak pernah sedih, tidak pernah bosan dan tidak pernah jemu daripadanya. Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam menangisi di atas kehilangan anaknya Yusuf alaihi salatu wassalam. Tuan-tuan, tadi cerita tentang Nabi Musa. Sekarang pengarang menukilkan kepada kita cerita tentang Nabi Yaqub. Sebab para anbiya ni tuan-tuan bukan macam kita. Cerita mereka yang selayaknya kita mengambil i'tibar. Cerita mereka, sebab mereka adalah manusia yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, manusia yang dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian pengarang menukilkan cerita tentang Nabi Yaqub tak kala beliau berpisah dengan anaknya Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ceritanya saya yakin tuan-tuan perempuan sedia maklumi tentangnya. Anaknya yang dibunuh kononnya, yang terbunuh dengan kononnya dibunuh oleh serigala. Ini cerita yang sedih kita maklumi tuan-tuan. Okey, sekarang dalam Musnad Ahmad, dalam kitab Az-Zuhd disebutkan bahawa tak kala Nabi Musa alaihi salatu wassalam sebelum itu tuan-tuan, kita lihat tadi poin atas tadi kata pengarang, Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam menangisi di atas kehilangan anaknya Yusuf alaihi salatu wassalam selama 40 tahun. Okay, sekarang pengarang kata, begitu juga Nabi Yaqub alaihi salatu wassalam menangisi di atas kehilangan anaknya selama 40 tahun. Dalam Musnad Ahmad, dalam kitab Az-Zuhd, bahawa tak kala Nabi Musa alaihi salatu wassalam menyeberangi negeri Madian,
mengalihkan batu-batu yang besar dan memberi minum kambing-kambing yang dimiliki oleh 2 orang wanita. Dia berpaling menuju tempat berteduh, kemudian dia menangis kerana dia adalah orang fakir yang terusir, seorang yang miskin, sakit dan lapar. Dia pun mengangkat kedua tangannya ke langit berdoa, wahai Tuhanku, aku seorang yang miskin, sakit, lapar dan terasing. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepadanya, wahai Musa, orang yang lapar adalah orang yang tidak aku beri makan. Orang yang terasing adalah orang yang tidak aku hiburkan. Orang yang sakit adalah orang yang tidak aku ubati. Dan orang yang miskin adalah orang yang tidak aku kayakan. Apabila hal ini sudah difahami, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah meminta kita untuk sentiasa berdoa kepadanya. Allah Subhanahu wa taala bersabda, okey, kita lihat di situ. Allah Subhanahu wa taala meminta kita sentiasa berdoa kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Apabila kamu hendak melihat kekuatan iman seorang hamba, maka lihatlah kepada doanya, tuan-tuan. Sekarang pengarang ingin mengajak kita untuk kita menilai adakah iman kita kuat ataupun tidak, tuan-tuan. Kata pengarang, maka lihatlah kepada doanya. Apabila kamu hendak melihat kekuatan seorang hamba, maka lihatlah kepada doanya, tuan-tuan. Ini sebagai muhasabah kita. Bila kita duduk seorang-seorang, tuan-tuan, kita berdoa ke tak? Sebab kata pengarang, sekiranya kita ingin menilai kekuatan iman seorang hamba, kita tengok pada doanya. Kita nak tengok nilai iman kita, tuan-tuan, kita tengok doa kita. Bila kita bersorangan, kita berdoa ke tak kepada Allah? Bila kita duduk saja-saja, kita berdoa ke tak kepada Allah? Saya saja kita duduk, sambil kita lepak di rumah kita, kita berdoa kepada Allah. Tuan-tuan, ini nilaian kita. Ini nilaian kita, kata pengarang. Apabila kamu hendak melihat kekuatan seorang hamba, maka lihatlah ketika doanya. Kita ingin melihat iman kita, kita tengok ketika mana kita berdoa kepada Allah. Apabila kamu melihat seorang hamba itu selalu memohon kepada Allah setiap kali selesai daripada solat, setelah solat subuh, tak kala dia bangun dari tidur, sebelum melaksanakan sembahyang, setelah melaksanakan sembahyang, dan di hari Jumaat, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya dia adalah seorang mukmin. Dan apabila kamu melihat seorang hamba yang bermalas-malasan, berbuat maksiat, kerjanya hanya mengajak orang kepada kelalaian dan hanya banyak bermain-main, maka ketahuilah bahawa imannya sesuai dengan kadar doanya itu, tuan-tuan. Sekarang pengarang mengajak kita, selain daripada syarat kita beriman tadi, di sini seolah-olah pengarang menukilkan kepada kita, doa juga dapat menilai tahap keimanan kita. Doa dapat menilai tahap keimanan kita. Kita tengok macam mana kita berdoa. Saya tengok bagaimana saya berdoa, tuan-tuan, ketika mana saya bersendirian. Sekiranya saya sering kali berdoa, saya menekuni dalam doa kita tak kala saya tidak dilihat oleh orang, tuan-tuan. Jadi pada ketika itu kita dapat menilai diri kita, adakah kita ini seorang mukmin ataupun tidak. Dan sebaliknya, seorang yang malas berdoa kepada Allah, ataupun dia hanya berdoa di hadapan khayalat ramai, sebaliknya apabila bersendirian dia tidak berdoa kepada Allah. Di saat itu kita dapat menilai, kata pengarang, bahkan bukan itu saja, dia juga turut melakukan kemaksiatan, kerjanya hanya mengajak orang kepada kelalaian dan banyak bermain, maka ketahuilah bahawa imannya sesuai dengan kadar doanya. Jadi seolah-olah pengarang ingin menyatakan kepada kita, melalui doa itu, tuan-tuan, kita dapat menilai iman kita. Melalui doa saya, doa tuan-tuan, kita masing-masing kita dapat menilai tahap doa kita. Bagaimana doa kita? Seharian doa kita bagaimana? Sebab itulah nilaian kita untuk kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin." Berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan bersuara lembut. Tuan-tuan, kita lihat, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang melampaui batas. Surah Al-A'raf ayat 55. Di sini Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita, berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan bersuara lembut, tuan-tuan. Jangan kita mengangkat suara kita. Jangan kita menjerit ketika berdoa, tuan-tuan. Jangan. Ustaz, kita pergi buat umrah, kita tengok ada je foreigner berdoa dengan menjerit. Tuan, jangan ikut dia orang, tuan-tuan. Jangan ikut mereka. Bila kita tengok dia orang, kita pun buat sekali juga menjerit doa, tuan-tuan. Jangan. Itu bukan adabnya kita berdoa kepada Allah.
Bukan adabnya seorang hamba memohon kepada penciptanya. Bukan adab. Tuan-tuan, di antara rakyat jelata dan juga pemimpin, sekiranya itu adalah cara kita berdoa, kita meminta juga tuan-tuan, itu pun dah tak ada adab. Apatah lagi cara itu kita gunakan, kita memohon kepada Allah. Pemimpin datang, kita menjerit kepada dia. YB, bila kami punya longkang kami nak siap? Tuan-tuan, sebagai contohnya, tuan-tuan, sakit hati ke tak dia? Ataupun kita minta kepada YB, cepat-cepatlah sikit proses longkang kami tu. Tuan, dengan laras bahasa kita tuan-tuan, itu makhluk sama makhluk. Itu makhluk sama makhluk tuan-tuan. Kita dah nampak memang tidak beradab. Tuan, apatah lagi saat kita memohon kepada Allah dengan mengangkat suara. Tuan-tuan, sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kalian kepada Tuhan kalian dengan merendah diri dan bersuara lembut. Jangan menengking-nengking, jangan mengangkat suara. Betul kita excited tuan-tuan berada di tanah haram, kita berdoa kepada Allah, tapi bukan itu cara dia kita menjerit saat kita berdoa kepada Allah. Dalam konteks berzikir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyah. Okey, begitu juga saat kita berzikir, dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri. Dan wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifah, dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri dan rasa takut. Suratul A'raf ayat 205. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan khifatan, rasa takut. Dan pada ayat sebelumnya Allah mengatakan khufyah, suara yang lembut. Okey. Sekarang tuan-tuan, kata pengarang. Tadi pengarang menukilkan dua ayat. Cara kita berdoa kepada Allah, iaitu ayat yang pertama. Ayat yang pertama tadi petikan daripada surah Al-A'raf ayat 55. Allah berfirman, berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan bersuara lembut. Ayat yang kedua, dan ingatlah kepada Tuhanmu pada dirimu dengan merendah diri dan rasa takut. Pengarang kata, apa kaitan di antara kedua-dua ayat? Sekarang pengarang ingin mengaitkan kedua-dua ayat di atas. Ya, ayat di atas tadi, ayat pertama, rendah diri dan bersuara lembut. Ayat yang kedua, rendah diri dan rasa takut. Apa yang ingin dihubungkan oleh pengarang? Okey, kata pengarang, seseorang yang berdoa dengan melembutkan suaranya kerana beberapa faktor. Okey, sekarang pengarang ingin mengaitkan, kita lihat. Sebelum itu, pada ayat ini Allah mengatakan khifatan, rasa takut. Dan pada ayat sebelumnya Allah mengatakan khufyah, suara yang lembut. Seseorang yang berdoa dengan suaranya yang lembut, seseorang yang berdoa dengan melembutkan suaranya kerana beberapa faktor. Okey, sekarang pengarang berbicara kepada kita tentang seseorang yang berdoa tadi pada ayat yang pertama. Seorang yang berdoa dengan suara yang lembut, ada beberapa faktor dia berdoa begitu. Yang pertama, supaya hatinya tidak terganggu. Daripada slow je berdoa ketika sejadah dia doa slow kepada Allah, kan? Yang pertama, supaya hatinya tidak terganggu. Yang kedua, dia lebih ikhlas dalam beribadah dan lebih terhindar daripada riak dan sum'ah. Betul tak tuan-tuan? Bila kita berdoa ni kuat-kuat tuan-tuan, kawan kita pun tahu sebelah apa yang kita nak tuan-tuan, dia pun tahu apa yang kita nak. Jadi kata pengarang, dengan sebab dia merendahkan sedikit suaranya, terhindar daripada riak dan sum'ah. Yang ketiga, dia akan dijauhi daripada sifat hasad dengki. Kerana orang yang sentiasa benci akan berdendam terhadap satu nikmat, dan nikmat yang paling utama adalah kamu masih mahu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Yang ketiga tuan-tuan, saya ulang semula. Dia akan dijauhi daripada sifat dengki. Kerana orang yang sentiasa benci akan berdendam terhadap satu nikmat. Okey tuan-tuan. Yang ketiga kata pengarang, dengan sebab kita merendahkan suara kita tak kala kita berdoa kepada Allah, iaitu ia akan menjauhkan sifat hasad dengki daripada seorang kepada kita. Kan, bila kita banyak berdoa kepada Allah tuan-tuan, dengan kenikmatan yang Allah kurniakan kepada kita tuan-tuan, kita berdoa kepada Allah, dengar kepada dia apa yang kita doakan tuan-tuan. Kata pengarang, sekurang-kurangnya perkara ini ianya dapat menjauhkan kita daripada hasad dengki. Dengan sebab kita merendahkan suara kita dan kita tidak menyatakan kenikmatan. Dia tak tahu kenikmatan yang kita nyatakan, apa yang kita nyatakan kepada Allah. Dia tak dengar apa yang kita bicarakan kepada Allah Subhanahu wa taala secara tidak langsung, menjauhkan dirinya daripada hasad dengki kepada kita. Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu mengatakan, pada satu hari kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lalu para sahabat mengeraskan suara mereka dengan berzikir, bertakbir, bertahlil, bertasbih, bertahmid. Maka Rasulullah SAW bersabda. Okey tuan-tuan, ini cerita tuan-tuan, ini cerita. Dan ini diriwayatkan dalam hadis baginda Rasulullah SAW. Okey, kita lihat ceritanya. Pada sehari tuan-tuan, kata Abu Musa al-Asy'ari, kami bersama dengan Rasulullah SAW, kami ada dengan Rasulullah. Lalu ada dari kalangan kami yang mengeraskan zikir. Yang duduk dengan Rasulullah, ada orang yang mengeraskan suara mereka dengan berzikir, dengan bertakbir, Allahu Akbar, dengan bertahlil, La ilaha illallah, dengan bertasbih, subhanallah, dengan bertahmid, alhamdulillah. Maka Rasulullah SAW, maknanya pada saat itu orang mengangkat suara dengan berzikir. Lalu Rasulullah menegur mereka. Kita lihat terjemahan muka surat 380. Wahai manusia, kasihanilah dirimu. Sesungguhnya kamu ini tidak berdoa kepada seorang yang tuli dan tidak juga kepada yang ghaib, tetapi kamu berdoa kepada Zat yang Maha mendengar lagi Maha melihat. Dia lebih dekat daripada seseorang di antara kamu daripada leher tunggangannya. Kita lihat tuan-tuan. Kita lihat. Hadis ini adalah penegasan keras daripada Rasulullah. Sebab Rasulullah mendengar mereka yang angkat suara dalam berdoa, dalam berwirid tuan-tuan, angkat suara. Jadi Rasul tegur mereka, wahai manusia, kasihanilah diri kalian. Sesungguhnya kamu tidak berdoa kepada seorang yang tuli dan tidak juga kepada yang ghaib. Maknanya dengan suara yang rendah, Allah dah dengar, tapi korang angkat suara ni seolah-olah ingat kamu bukan berdoa kepada seorang yang tuli. Tak. Tuan-tuan, ini teguran keras daripada Rasulullah kepada mereka yang mengangkat suara, yang menjerit ketika berdoa, yang mengangkat suara yang terlalu tinggi ketika berzikir. Tuan-tuan, ingat, kita berwirid, kita berzikir, kita berdoa bukan kepada seorang yang tuli. Dia dengar. Walaupun kita hanya merendahkan suara kita, Allah dengar apa yang kita doakan, apa yang kita wiridkan, apa yang kita zikirkan, apa yang kita memujinya. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mendengar. Jadi kita melihat masa yang semakin mencemburu kita tuan-tuan. Sekadar itu saja sempat kita kongsi pada malam ini. Mengakhiri pertemuan kita beberapa faedah yang dapat kita simpulkan hasil daripada awal bicara kita. Yang pertama, keberadaan kita di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dijanjikan dengan kehadiran para malaikat. Manakala mereka sentiasa berdoa kepada Allah, semoga Allah mengampuni dan merahmati kita. Mudah-mudahan kepulangan kita malam ini daripada rumah Allah dalam keadaan dosa kita dihapuskan oleh Allah dan mendapat rahmatnya. Faedah kedua yang dapat kita ambil hasil daripada bicara kita malam ini, iaitu kita dapat melihat beberapa pengisahan menarik yang dikongsi oleh pengarang, terutamanya kisah tentang para Nabi alaihissalam. Bagaimana mereka berdoa kepada Allah, dan kita lihat tempoh Allah Subhanahu wa ta'ala memperkenankan permintaan mereka. Bahkan digambarkan oleh para ulama selama 40 tahun. Dalam tempoh itu mereka tidak pernah berduka cita, mereka tidak pernah berputus asa, mereka tidak pernah kecewa. Sebaliknya tuan-tuan, kita, sekiranya Allah tidak memperkenankan permintaan kita, kita kecewa, kita berputus asa, kita berhenti daripada berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kita. Manakala mereka, ini menjadi rangsangan kepada kita untuk terus berdoa kepada Allah. Walaupun kita melihat Allah tidak memperkenankan permintaan kita sekarang tuan-tuan, jangan kita berduka cita. Sebaliknya semestinya kita terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga akhir usia kita. Jadi wallahu ta'ala alam. Saya mohon kemaafan sekiranya rungkai kata saya untuk mana-mana pihak atau ungkapan saya untuk peribadi tuan-tuan. Saya mohon kemaafan atas keterlanjuran budi bicara. Wallahu ta'ala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.